Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambil saya bersenam petang ni di salah satu taman berhampiran rumah saya, ingin saya ulas, react dan kritik kepada sebuah video yang telah di forwardkan kepada saya. Ayo kita tonton kira-kira 2 -kira minit lebih. Kemudian saya berikan ulasan, react dan kritikan. Karamat doa mustajab Allah akan beri kepada Wali Kutub Al-Ghaus. Dia dikurniakan Allah dengan maqam kun fayakun. Maksudnya barang yang ia kata ja, jadi sungguh. Dia kata begini, jadi sungguh. Itu antara karamah 20. Tak percaya, cuba tengok, cek dalam kitab apa dia? Minhajul Abidin. Bagian belakang sekali ada sebut. Karamah yang Allah kurnia kepada wali kutub Al-Ghaus. Ada berapa? Baca dalam kitab Minhajul Abidin. Imam Ghazali. Belakang tu ada sebut. Ah <tuh> ha, tu, termasuk karamah selepas mati. Ada juga. Ya, Lepas tu kalau kita ziarah kubur wali kutub kutub al-Ghaw ni, jangan lupa minta dia doa ke kita. Dia panggil apa dia istilahnya? Istighasah nama dia. Mana istighasah ni apa dia? Konsep dia macam ni. Kalau kita jumpa orang alim, apa kita buat biasanya? Orang alim lah. Alim besar. Ulama besar. Orang kata wali datang dekat masjid kita ni orang punya. Kita pun jumpa dia. Lazimnya apa kita minta dengan dia? Dia tanya, "Enta apa mahu Tok Syekh minta doa saya, minta doa saya, anak saya, keluarga saya semua selamat dunia akhirat ni, eh? minta murah rezeki. Ah ha, tu kita jumpa dia, kita minta gitu kan? Minta dia doakan kita. Itu dipanggil apa dia? Istighasah, minta tolong kepada dia. Minta tolong macam mana Minta tolong dia tu doa kepada Allah Pasal doa wali tu mustajab Lebih-lebih lagi kalau dia tu Kutub Al-Ghaus Barang yang dia kata jadi sungguh Ha, gitu ha. Tak kira lah wali mana-mana Cuma kalau wali kutub ni dia ada jaminan Khas daripada Allah Dia dapat makam kun dipanggil Makam kun Kun ni apa dia barang yang dia kata jadi jadi sungguh Allah buat begitu nah, itu kelebihan wali kutub kan. jadi istirahat mana kalau kita ziarah kubur wali jangan lupa istirahat Okey, kita sudah pun mendengarnya ya perasan tak sebahagian daripada mereka ni suka sangat cerita-cerita wali kan kuliah-kuliah agama mereka ni asyik-asyik dengan cerita wali dan saya pun tak tahulah kenapa. Bagi mereka, Al-Quran, hadis aa, dan juga topik-topik yang disampaikan oleh para ulama' muktabar, tak best. Cerita wali juga best. Dan wali-wali mereka ni bukan biasa-biasa. Kalau kita dengar makin lama makin tinggi, makin lama makin tinggi. Dan ada saja wali yang boleh buat kerja-kerja Tuhan. Sebab, kita, sebagai contoh, kita tahu adanya wali mereka yang kononnya boleh mengurus alam. Padahal selalu baca Al-Fatihah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sekala puji bagi uh, Allah. Rob uh, yang mencipta, mentadbir, mengurus alam ini. Tapi ada wali pula yang boleh juga mengurus alam. Jadi dalam video tadi kita dengar ada wali pula yang ada uh, ataupun diberi makam. Kedudukan kun fayakun. Kun, kun fayakun ini uh, khas bagi Allah SWT sahaja yang ini kun Jadilah, maka jadilah ia. Kan? Sekarang wali pun ada. Ha, nampak tak? Kalau nak kata syirik pun boleh juga. Sebab sesuatu yang khusus bagi Allah, tapi makhluknya pun boleh juga. Tapi mereka tak akan kata syirik. Sebab apa? Allah yang bagi keistimewaan tu. Konon. Ya. Yeah. Ha, okey baik. Kemudiannya dia sebut-sebut tentang istirahat. Ulang-ulang dia sebut tentang istirahat. Tapi bila dia duduk cerita tu, itu sebenarnya tak wasul. Okey berdoa kepada Allah dengan perantara makhluk. Sebab istighosah ni apa kita ulang kaji? Istighosah ialah minta tolong dalam suasana tertekan, dalam suasana urgent, dalam suasana stres. Sebab minta tolong biasa-biasa itu disebut sebagai isti'anah. Okey. Kalau istighosah minta tolong dalam suasana tertekan, dalam suasana urgent, dalam suasana panik dan me mengharapkan respons yang segera mengharapkan balasannya segera. Dalam kes doa ni mengharapkan doa itu segera dimakbulkan. Okey. Dan istiqasah ditujukan kepada orang tu. ataupun istiqasah ditujukan kepada yang di pohon doa itulah. Dia bukan lagi perantara lagi. Jadi bila istiqasah, kita ini tetap beristiqasah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana doa ataupun zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan. Ya Hayyu Ya Qayyum, bi rahmatika astaghisuk. Kat, baginda salam salam beristighasah kepada Allah Subhanahu Wa Taala bukan kepada makhluk. Mereka ni pula beristighasah kepada makhluk. Alright. Dan bila makhluk yang mereka kata wali tu telah kononnya kononnya telah pun diberi kuasa kun fayakun. So sekarang ni bila mereka berdoa kepada wali-wali yang telah meninggal tu, mereka berkeyakinan Allah makbul atau wali tu makbul? Kan? Sebab selama ni kita biasa dengar Dah gelap tu nak hujan nak cepat ha. Biasa ni kita Sebelum ni kita biasa dengar Mereka memberi alasan Kami doa saja kepada orang mati Hati kami meyakini Allah yang makbulkan Saya kata kelentong lah Sebab kalau Allah yang makbulkan Yang kamu susah-susah pergi ke kubur wali tu buat apa, apa? Tidak lain, tidak bukan Kerana kamu meyakini wali tu ada peranan Ada pengaruh untuk memakbulkan doa Okey, sekarang ini ke okay, kes bagi yang disampaikan oleh si ustaz tu, kalau layak dipanggil ustaz, uh, kalau si wali tu ada kuasa kun fayakun jadi, maka jadilah ia. Alright? Dan ini diyakini oleh mereka yang kata wali tu ada kun fayakun, bila dia beristirahat kepada wali tersebut, Memang dia yakini wali itulah yang akan menjadikan apa yang dia doa. Sebab dia telah meyakini wali tu yang ada kun faya kun. Bukan lagi Allah yang mahbul kan? Boleh-boleh faham? Okey tak apa, saya try sekali lagi, saya try sekali lagi ya. Mereka meyakini wali itu ada power, ada kuasa kun faya kun. Jadi maka jadilah ia. Kalau orang tu sakit, dia berdoa, berisi kuasa pada wali tu. Wali kata sehat, maka sehatlah dia. Okey? So bila seseorang itu pergi ke kubur wali, untuk beristirahat kepada wali tersebut. Sebelum ni kita biasa dengar mereka kata, kami doa je kepada kubur. Kami doa je kepada wali tu. Dalam hati kami meyakini Allah yang makbul kan. Tapi sekarang ini, kalau wali tu kamu yakini ada power, ada kuasa kun fayakun. Sekarang ni, wali itulah yang memakbulkan. Wali itulah yang menjadikan apa yang kamu minta. So, kamu memang minta pada wali itulah. Bukan lagi minta pada Allah. Haa kan? So, video ni bagus sebab ia membongkar temberang mereka. Membongkar kelentong mereka yang kononnya kami doa je kepada wali. Kami tawasul saja istirahat saja yang makbulkan ialah Allah SWT. Tak, kamu memang meyakini wali tu ada power, ada kuasa untuk ha, memberi peranan ataupun berperanan untuk memakbulkan doa, berpengaruh untuk memakbulkan doa. Dan sekarang ni, kalau ada kun faya kun, ikut cerita dia, Memang wali itulah yang menjadikan apa orang tu minta. Kalau orang tu minta, wahai wali, aku ni selama ni suami isteri tak ada anak. Kurnia kalah kami anak, pum, tiba-tiba wife, tiba-tiba wife dia mengandung. Ha, kun faya kun kan? Ha, atau wahai, wahai syekh, ha, saya ni hidup susah, berilah aku rezeki, lapangkanlah rezeki aku, pum, tiba-tiba jadi kaya. Ha, memang wali itulah yang bagi, bukannya Allah. Okay? So, bagus video ni, ia membongkar rahsia yang cuba mereka tutup. Bila mereka duduk berdoa kepada wali beristirahat kepada wali yang sudah mati itu, memang mereka yakini wali itu yang bagi. Sebab bagi mereka wali itu ada power, ada kuasa kun fayakun. Alright? So ini satu video pembongkaran yang bagus. Bukan saya yang kata, tapi si ustaz tu sendiri yang cerita. Dan dia kata ada dalam kitab sekian-sekian-sekian apa semua tu kan. Ha. Okay baik, ada demikianlah ulasan, react, kritikan saya sikit saja. Sebab video tu sendiri sudah membuktikan apa yang mereka cuba sembunyikan sebelum ini. Saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Cakap-cakap saja pun, heart rate 120 sekarang. tadi adalah saya lari kan sambil bersenam kan. Tapi sambil cakap ni pun, sekarang heart rate 120. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.